أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Apa khabar salam penonton setia rancangan tanyalah ustaz TV9 biar tahu jangan keliru saya harapkan mudah-mudahan semua para penonton sekalian berada dalam keadaan sihat wal afiat dalam rahmat dan jagaan serta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin insya-Allah. Alhamdulillah. Terima kasih kerana masih lagi terus memilih kami semestinya dalam rancangan yang sangat-sangat dinanti-nantikan. Tanyalah Ustaz TV9 biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah. Selamat berpuasa saya ucapkan. Mungkin bagi mereka yang menunaikan ibadah puasa di bulan Muharram yang cukup barokah ini insyaallah esok kita sambung lagi dan pada hari ini kita akan membicarakan alhamdulillah satu topik yang sekira tidak kurang menariknya iaitu penyakit ego dan kita bawakan di studio pada ketika ini seorang ahli panel yang alhamdulillah seorang guru saya baru sahaja selamat pulang daripada menunaikan ibadah fardu haji. Beliau yang saya maksudkan ialah Al-Fadhil, Ustaz Said Al Nur Hisham Tuan Padang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Allah Apa khabar Ustaz? Baik, haji, okay, sah, eh? Cuma, tengkor, Allah. Haji okey Ustaz eh? Jomel tengkorak. Tengkorak. <laughs> Allah tanya tengkor. tanya. Tanya Allah <laughs> akbar. Minta doa Ustaz lah. Keris ada keris. Kri keris simpan. Sah. Allah <laughs> akbar. Alhamdulillah dan uh, para penonton sekalian Penyakit ego yang akan kita bicarakan pada pagi ini dan mari bersama-sama dengan kami di Tanyalah Ustaz TV9. Hantarkan, ajukan sebarang persoalan ataupun kemuskilan kepada kami. Boleh hubungi di talian 0355690349. Ataupun boleh juga hantarkan soalan anda melalui aplikasi WhatsApp di nombor... 014-714-5646 Ataupun boleh terus hantarkan soalan melalui komen di Facebook Tanyalah Ustaz TV 9 main page Dan uh, di sana juga kita siarkan Facebook Live Bagi mereka yang mungkin tidak berkesempatan menonton kita di Kaca TV Dan ada juga ha, untuk pengetahuan semua uh, Ini info yang cukup-cukup penting Anda boleh tonton kami uh, dengan memuat turun, uh, memuat turun aplikasi Raudah Yang boleh uh, didapati di uh, Google Play dan juga Apple App Store dan insyaallah terdapat pelbagai lagi fungsi-fungsi yang menarik yang insyaallah mudah-mudahan bermanfaat dan al fadhil ustaz di permulaan uh, mukadimah topik kita pada pagi ini penyakit ego ustaz ya. dengar cerita tu macam serius tajuk ni ustaz ya. jadi apa uh, untuk mukadimah permulaan topik kita ni apa yang ustaz boleh kongsikan dengan para penonton kita faiz faddal masykur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Terima kasih kepada sahabat saya Allah Allah. dari Anas uh, kepada ahli keluarga warga tanyalah ustaz yang saya yakin ada yang menonton dari rumah, ada yang dari pejabat, kat kedai kopi, ada yang menonton secara live Facebook, Facebook. kita ada Itu. kan? Alhamdulillah yang menonton live Facebook tu jangan lupa tekan butang share. Allah. <laughs> Supaya kita sebarkan lagi ilmu. Okey. Tajuk yang kita akan bincang pada kali ini uh, tentang ego. Mm -hmm. Disebut macam mana? Ego ke ego? <laughs> tak apalah. <laughs> Tapi dari ada istilah agamanya. Dari segi agama istilahnya disebut dengan istilah biasa kita sebut takabbur. Takabbur ataupun al-kibru. Nanti kita akan terangkan. Cuma Sebagai permulaan Saya nak baca dulu satu ayat Al-Quran Dalam Surah luqman Ayat nombor tujuh Bagaimana Allah cerita sifat Orang-orang yang engkar Kepada ayat-ayat Al-Quran ini A'udzubillahiminasyaitanirrojim Wa'idha tutla'alaihi Ayatuna walla Mustakbiran Ka'al lam yasma'ha Ka'anna fi Uzunaihi waqra. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ Ayat dia panjang lagi, tapi saya ambil satu saja. Maksud ayat ni dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, ayat-ayat Al-Quran, tanda-tanda kebesaran Allah, dibaca pada mereka, وَلَا مُسْتَكْبِرًا Berpalinglah mereka dengan penuh ego, mustakbiran, dengan takabur. Uh, seolah-olah ada penyumbat pada kedua telinganya fabashirhu Allah ya Quran kata sampaikan good news kepada mereka berita gembira pada orang macam ni bila aku baca Al-Quran, bila bagi tahu dalil, bagi tahu firman Allah, bagi tahu Rasulullah kata, mereka berpaling dengan penuh sombong dan takabur. Allah Taala kata bagi good news kepada mereka bi azabin alim dengan azab yang pedih. Tengok cara Allah menemplak golongan ini. Mereka dengar ayat quran ha? Ha? Berita baik, berita baik dengan azab yang pedih. Ya Allah, itu cara Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi dalam agama, istilah ego atau takabbur ni disebut dengan takabbur biasa kita dengar. Al-Imam Hujjatul Islam, Al-Imam Al-Ghazali. Al-Ghazali sebut dalam kitabnya yang masyhur Ihya Ulumuddin satu hasil yang begitu hebat penulisan didikan jiwa begitu hebat Ihya Ulumuddin Imam Ghazali dia masukkan penyakit takabur ini dalam bab al muhlikat perkara-perkara yang memusnahkan yang membinasakan disebut zammul kibr disebut penyakit al kibri Uh, Imam Ghazali terang dari segi istilah dululah saya sebut sikit hmm, boleh ana eh supaya lah. kita nak mulakan perbincangan kita hmm. Imam Ghazali kata penyakit ini eh, saya baca sikitlah i'lam annal kibra yang qasimu ila batinin wa zahir takabbur atau ego ni bagi pada dua yang pertama batin yang kedua zahir dari segi istilah agama yang batin kata Imam Ghazali disebut al kibru kemudian uh, bila ada dalam hati al kibru ego dia akan menatijahkan tindakan bercakap yang ego bertindak yang ego bila dah zahir dia dipanggil takabbur takabbara man fi qalbihi al kibru Allah. orang yang dalam hatinya ada penyakit al kibru dia bertindak dengan takabur disebut Fa'ilnya takabara mm -hmm. Ustaz apa ni istilah-istilah apa <laughs> Tak apalah tak sebagai asas <laughs> Kita panggil ego semua mm. Yang dalam hati tu ada penyakit ego Betul. Dia bercakap sombong puji diri je Itu oh, tu ego lah tu <laughs> Tapi Imam Ghazali hebatnya dia rasa Kalau dalam hati al-kibru mm -hmm. Kalau perbuatan tindakan takabur, takabur. Itu istilah lah mm. Yang kita selalu sebut sombong yang kita kata dia sombong. Hmm. Anas tak kabur tak? Ego tak? Allah. Para para penonton yang sedang menonton antara suami dengan isteri. Siapa yang lagi kuat egonya? Soalan killer question ni bagi Antara suami dengan isteri, siapa yang lagi kuat ego? Oh, tu tu tu, tu ada yang jawab. Suami. Anda kata isteri. Ha, siapa yang lagi kuat egonya? Antara bos dengan staf bawahan. Siapa yang lagi kuat ego ni? Allah. Rasa Ramai macam bos. Allah. Tapi sebelum kita nak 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 decide ataupun kita nak putuskan hmm. siapa yang lagi kuat ego ataupun penyakit takabur, kita kena faham dulu what is takabur. Hmm. Apa takrifannya? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi takrifan pada ungkapan ego ni. Tapi ha, ada soalan. Ada soalan. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita baca soalan dulu. Nanti, nanti mungkin tak. kita boleh sambung. Ha, ya, faham. Allah, ha. Soalan, macam tak biasa pula Ustaz. Oh, itulah kita ingat dari ceramah. dia, dia tanyalah. Tanya Kalau tanya, dia jawab. tanya. Assalamualaikum Ustaz. Soalan daripada WhatsApp, Ustaz. Waalaikumsalam. Rahmatullah. Ego biasanya perasaan sesama manusia. Apakah ada perasaan ego manusia kepada Allah? Apakah jenis-jenis ego serta ciri-cirinya syukran? Oh, bagus soalan. Dia. Dia, soalan dia membuka perbincangan. Betul. Ha. Jadi sebab uh, tu tak apalah kebetulan saya uh, kena dah dengan hmm. kita kena faham dulu nak tahu ego dengan manusia sahaja ke ego dengan Allah mu ke maka kita faham dulu takrif saya nak guna takrif yang Rasulullah bagilah senang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut al kibru batarul haqqi wa ghamtun nas dua aspek Ah, uh, pada yang sedang nak tulis nota ramai juga Ibu-ibu kat rumah dia ada buku nota. Nas, oh. dia catat setiap kali tanya la ustaz, dia catat tajuk, nama, dia tulis nota. Oh. Jadi kepada yang nak tulis nota, apa makna takabur? Rasulullah sebut al-kibru oh. batarul haqqi wa ghamtun nas dua. Apa dia? Menolak kebenaran dan memandang hina pada orang. Ah ini takabur. Hmm. Apa ustaz? Okey, saya ulang sekali lagi. Apa makna takabur, apa makna ego yang dibenci oleh syarak, yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu so, alaihi wasallam. Ya Rasulullah sebut man fi qalbihi mithqalu khardalin min kibrin la yadkhulul jannah. Tak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada secebis penyakit takabur, ego ini. Hmm. So Nabi pun beri takrif, apa makna takabur? Apa dia tadi? Yang Menolak pertama kebenaran. Ayuh, Yang pertama ialah batarul haqqi Menolak kebenaran Waram tunas dan pandang hina pada manusia yang lain oh, Makhluk pertama yang ada penyakit ini Asalnya dah duduk dalam syurga <tuh> Asalnya dah menikmati makan minum nikmat dalam syurga Tapi boleh keluar Boleh terpelanting keluar dari syurga Sebab penyakit ini Siapa dia? Iblis Aba wastakbarah Wakana minal kafirin. Dia takabur, dia engkar dan dia takabur ego tadi. Ustaz, kat mana nak letak takrif iblis? Menolak kebenaran, panah hina pada manusia. Ketika Allah perintahkan iblis buat apa? Sujud kepada Adam. Iblis sini dalam syurga. Dia masuk dulu orientasi. Iblis ahli syurga dulu. Super Ya. Adam datang kemudian. Iblis dicipta dari api. Adam dicipta dari tanah. Mm -hmm. Jadi, apa kebenaran yang ditolak oleh Iblis? Kebenaran, the fact, the truth. Kebenarannya ialah Adam lebih mulia. Mm -hmm. Walaupun Adam junior, walaupun Adam dicipta dari tanah, Allah kata kena sujud pada Adam. Itulah kebenaran. Jadi, Iblis, apa makna takabur tadi? Menolak kebenaran. Mm -hmm. Dia tak boleh terima. Dia menolak the fact. The fact is faktanya kebenarannya ialah Adam lebih mulia. Iblis menolak kebenaran. Wa ghamtun nas dan dia pandang Adam lebih hina pada dia. Khalaqtani min nar. Ya Allah, kau cipta aku dari api, kau cipta Adam dari tanah. Dia pandang hina pula pada orang. Kenapa saya cerita tentang Iblis ni? Soalan tadi tanya takabur pada hmm. manusia, pada Allah. Okay. Sebab kita faham dulu. tak Taksil dia panggil. Hmm. Kita faham dulu asal-usul -asal takabur ini. Lepas tu baru kita boleh apply. Menolak kebenaran, pandang hina. Suami yang ego takabur ada tak? Dia memandang hina pada isterinya sendiri. Hmm. Isterinya beri nasihat yang baik. Dia tolak kebenaran yang datang dari mulut isteri. Itu suami yang takabur. Ada tak? Wah, mai jawab qadu ustaz. <laughs> Nauzubillah itu kita takut. Tahniah pada pihak penerbit yang pilih tajuk ni sebab kita takut nas. Kita takut. Kita takut, kita takut penyakit ni Allah hinggap di hati kita. Ada orang takabur dengan Allah soalan tadi tanya. Memang okay. ada. Ayat Quran yang kita baca ini bila dibaca ayat-ayat Allah mereka berpaling tak nak dengar. Sikit-sikit ayat -sikit Quran, sikit-sikit dalil dia kata apa. Elah, dia tu tak ada benda lain ke? Sikit, Sikit ayat Quran, ayat Quran. Ini penyakit. Allah, dia tak kabur dengan Allah. Ha oh, kita kena rehat dulu sekejap tak? Allah. Itu kata ada Boleh ilang, boleh lagi oh, insya Allah. Tu. Boleh sambung lagi. Okay? Sikit lagi tapi Aa, okay. selepas ni insya Allah. Selepas ni eh. Selepas ah, ini ni. Okay, okay. Ha. Saja, insya Allah. <laughs> Allah ustaz. Saya teringat bila ustaz sebut tadi kadang kadang benda tu banyak yang berlaku di akhir ini ustaz dan mungkin kita akan bahas lagi selepas ni tapi teruskan menonton berehat seketika kembali selepas ini insya Allah musnah sampan di lambung gelora daratan yang mana turun ke laut. Buanglah ego di dalam jiwa, barulah sayang kekal terpaut. Alhamdulillah masih lagi terus setia bersama dengan kami tanya Ustaz TV9. Biar tahu jangan keliru, masih lagi pada membicarakan topik penyakit ego bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Syed Nur Hisham. Dan Alhamdulillah Ustaz dah pun berikan sedikit penjelasan takrifan tentang ego kemudian menjawab persoalan yang ditanyakan tadi dan insyaallah ustaz kita nak sambung sikit lagi ustaz dan uh, saya simpan dulu ustaz punya penjelasan tadi insyaallah kita akan sambung kita akan tengok dulu soalan yang ah, berikutnya boleh. datang daripada rakan WhatsApp okay. kita uh, daripada rakan Facebook ustaz maafkan saya Atin Mias, Assalamualaikum ustaz dan dai serta kru-kru tanyalah ustaz T9 yang dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Ustaz, setiap manusia ada egonya yang tersendiri sama ada lelaki atau wanita. Bagaimanakah untuk mengawal sifat ego ini daripada menjadi lebih besar dan adakah sifat ego yang diperbolehkan sebagai mempertahankan diri, Ustaz? Mohon hmm. pencerahannya. Jazakallah khair. Saya tanya sikit, ustaz, adakah ha. ego yang positif yang yang ha. baik, yang baik? InsyaAllah, ha. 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 Insya-Allah, Ustaz. Okey. Uh, pertama sekali bagaimana nak kawal ego supaya tak membesar. Hmm. Tengok tanyalah ustaz sampai habis. Allahuakbar. <laughs> sebab of... kita nak terang kesan negatif Betul. apa berlaku bila ni hmm. di dunia di hari akhirat. Itu cara kita nak nak Betul. nak bersihkan diri daripada hmm. sifat ego. Dan Al-Quran sebut orang-orang yang ego tadi dengan Allah dengan manusia. Hmm. Memang ada macam tu. Yang ego dengan Allah dia memang dia mengaku beragama Islam. Allah. Bila dia dengar orang baca Al-Quran, dia bersungguh. Dia kata, "Eh, sikit-sikit ayat Al-Quran. Hmm. Sikit-sikit hadis Nabi. Kena fahamlah keadaan sekarang. Allah. Kena fahamlah semua orang buat. Dia tu sikit-sikit Al-Quran nak tunjuk baiklah tu. Ini manusia yang menolak kebenaran dan dia pandang hina bukan saja pada manusia tetapi pada ayat Quran. Allah. Dia kata, ah, yalah ayat Quran tapi kita kena faham sekarang seolah-olah Allah yang turun ke ayat Quran tu Allah tak tahu sekarang macam mana keadaan. Seolah-olah ketika Allah Ta'ala turunkan perintah dan larangan, Allah Ta'ala tak tahu keadaan perkembangan manusia. Seolah-olah aku lebih pandai pada Allah. Walaupun dia tak kata. Ini manusia yang ego dengan Allah. Hmm. Sesama manusia tadi dia menjadi ego. Dia tidak terima dengan orang ego ni. Anak-anak uh, pernah jumpa tak orang yang takabbur ni? Pernah takut jumpa. Takut sendiri. Tak, pun tak pernah jumpa, orang tak, jumpa orang tak orang macam ni. Ada ke dulu? Ya. Ni. Antara sifatnya kalau dia berbincang, dia seorang je betul. Allah. Kalau berbincang bagi pandangan, orang lain cakap dia sibuk main telefon. Allah. Waktu dia cakap dia nak orang dengar dia. Allah. Ya. Jadi hmm. ini penyakit di dalam hati dan ketahuilah orang-orang yang ada penyakit ni dia sedang dihinggap penyakit yang sama dengan iblis. Ha, tadi bila soalan tanya macam mana kita nak menghindari supaya takabur dan ego ni tidak semakin berkembang berkah. Ya syok sendiri. Syok sendiri. Waktu Imam Ghazali letak bab takabur ini datang selepas bab i'jabun nafs ijabul mar'i nafsi ba sebelum bab takabbur dan kita hiyat ni mm hmm. Imam Ghazali sebelum tu bab orang syok sendiri mm hmm. Ujub. sebab dia rasa dialah paling pandai dialah yang paling berpengalaman dialah yang paling tua mm -hmm. kau jangan nak ajar aku aku makan garam dulu <laughs> sebab tu dia kena darah tinggi iblis dia rasa dia dahulu. Hmm. Seniority, aku dulu dalam syurga. Kau baru, wahai Adam, takkan aku nak sujud kat kau. Aku dah 20 tahun kerja kat company ni. Kau baru trainee. Hmm. Kau baru nak ajar aku. Aku dah usia, aku dah ada pengalaman banyak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia opposite kepada takabur adalah apa dia tawaduk merendah diri inilah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawaduh disayangi tawaduh dikasihi takabur ditakuti dan dibenci inilah beza dua leadership Firaun dengan leadership Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad leadership baginda para sahabat taat dengan penuh kasih sayang dengan penuh kerelaan sebab Nabi Muhammad leadershipnya dengan tawaduh Leadership Fir'aun dengan penuh takabur, orang taat tapi dengan penuh kebencian, dengan penuh ketakutan, nak lawankah, kena, tak berani aku nak lawan. Ya. Ikut je lah Fir'aun cakap tapi penuh benci, penuh takut, hidup jadi tak tenteram, tak boleh lawan, kena ikut je, tak boleh bangkang ni, bangkang nanti kena Fir'aun. Betul. Jadi ketuatan dengan kebencian hmm. itu beza antara tawaduk dan takabur. Nak kawal lagi, antara cara nak kawal lagi ialah kita kena banyak hadir pada majlis ilmu. ilmu. Kita akan dengar peringatan-peringatan, hmm. kita kena berkawan dengan orang-orang yang tawaduk, kita akan terkesan dengan hmm. sifat mereka itu. Allah ustaz. Ya. Mudah-mudahan terjawab kepada persoalan yang diajukan dan ustaz kadang satu dialog yang mungkin biasa kita dengarlah dalam kehidupan kita. Saya ni bukan nak sombong. Saya ni bukan tak boleh terima nasihat tu tapi dia sendiri pun tak betul. Ha ah, ni satu satu benda yang make sense juga sebenarnya. Apa nasihat ustaz? Ya, yeah. make sense. <laughs> <laughs> betul. betul tak? Saya bukan tak nak terima pandangan awak. Hmm. Saya bukan tak nak terima nasihat dia. Tapi dia sendiri tu pun tak betul. Allah. Anak dia tak tutup aurat dia nak nasihat saya. Hmm. Ada dua perkara di sini. Apa nasihat dia tu? Betul. Anak dia tak tutup aurat. Anak dia tak tutup aurat itu salah. Hmm. Nasihat dia apa dia? Ketika dia memberi nasihat yang betul, al-haqqu hmm. kebenaran, kita terima nasihat tu. Cerita anak dia tak tutup aurat, isteri dia tak solat, itu salah dia. Yang dia nasihat itu kebenaran tak? Betul. Kalau itu kebenaran, terima kebenaran. Hmm. Orang yang tawaduk dia akan terima. Kita bukan cerita cerita lain. Dan kadang-kadang jadi penyakit orang yang tak kabur Orang beri kebenaran tapi dia ungkit perkara lain. Allah. Alah, dia tu nak nasihat aku, dia sat rokok. Astagfirullah. Dia nak suruh aku pergi masjid dengan kuliah rokok. Dia dia ustaz tapi sat rokok. Allah. Dia tu nak nasihat aku, dia pun terlibat dengan riba. Dak, dia nasihat ajak kita solat. Hmm. Dia ajak kita solat tu betul. Betul ke tak? Betul. Betul. Maka terimalah kebenaran. Hmm. Ustaz, dia tu uh, Jadi ini penyakit Sebab tu Imam Ghazali Imam Al-Ghazali Dia sebut sebab-sebab Orang takabur hmm. Dia kaji uh, Dia kaji kaji Ya Allah hebat saya uh, uh, Apa Imam Ghazali sebut ada Ada berapa Ada tujuh sebab Manusia jadi takabur Punca dia Punca Antaranya Orang tu dia rasa Dia ni banyak ilmu agama Allah Akbar Kau nak nasihat aku Aku ustaz <laughs> <laughs> Aku ngaji kitab Arab banyak kau jangan nak nasihat aku. Orang nak nasihat supaya dia tak parking kereta ganggu orang lain. jauh <laughs> tu. Jadi nasihat supaya parking kereta tak ganggu orang itu kebenaran tak nasihat tu. Itu kebenaran. Kan? Jadi terimalah kebenaran. Kita duk banding kita ni banyak ilmu. Imam Ghazali sebut kasratul ilmi antara sebab orang jadi takabur sebab dia rasa dia banyak ilmu. Allah, Banyak ilmu tak salah. Yang salahnya bila rasa aku banyak ilmu aku lebih mulia pada orang. Dan bila orang nasihat kebenaran aku tak boleh terima. Sebab aku ni ustaz. <toss leaking> Ada yang kedua yang Maghazali sebut antara sebab orang jadi takabbur ialah kasratul amal salih. Dia rasa dia banyak amal soleh. Jadi bila orang nasihat dia tolak kebenaran. Kau nak nasihat aku, kau puasa tak hari ni? Sembilan Muharram, hari tasu'ah. Kau nak nasihat aku, baik pergi dengan kuliah. Dah dia nasihat suruh pergi dengan kuliah. Dia tak puasa sunat tu, dia tak berdosa pun. Betul. Tapi sebab aku ni puasa sunat, kau jangan ajar aku lah. Hmm. Tak kabus sebab amal soleh banyak. Sekali lagi, Imam Ghazali ni tak kata salah amal soleh Betul. tu banyak. Betul. Yang salahnya ialah bila kamu buat amal soleh banyak, kamu rasa kamu lebih mulia daripada orang lain. Hmm. Sepatutnya lagi banyak amal soleh, lagi dekat dia dengan Allah. Hmm. Dari rasa, dari timbul rasa Allah orang Allah, Allah terima tak amalan aku ni. Sebab tu ada lagi mengaji sebut ada orang cerita kabur sebab dia kaya. Hmm. Sebab dia rasa muka dia cantik ada hmm. orang. Hmm. Kan nak nasihat aku, pergi tengok cermin dulu lah. Cermin. <laughs> <Seru> <laughs> dah tak dah tengok cermin dengan nasihat al-haqu itu. Hmm. Ya. Yeah ada sebab dia keturunan dia dia rasa keturunan dia mulia. Mm -hmm. Sedangkan di sisi Allah yang paling mulia ialah paling bertakwa. Oh. Kan? ada yang rasa sebab dia gagah fizikal dan sebagainya. Mm -hmm. Ana ha. aku oh, lebih baik daripada Itulah ayat okay. iblis. Itu penyakit dia Ustaz. Ya. Dan Ustaz kita nak kalau lagi soalan yang datang daripada rakan Facebook. khusyuk. dengan penjelasan Ustaz tu. Saya simpan yang lagi lima lagi Ustaz. Ya Allah. Kata Imam Ghazali. Boleh boleh. Kita baca nanti. Dan soalan yang berikutnya datang daripada rakan Facebook kita. Hajah Ramnah. Haji Rahmat. Assalamualaikum Ustaz. Da'i, kru serta penonton. Tanyalah Ustaz TV9. Waalaikumsalam. warahmatullahi Semoga sentiasa dirahmati Allah jua. Amin. InsyaAllah. Apakah penyakit ego ini boleh memporak-perandakan hubungan antara suami isteri, adik-beradik, kaum keluarga serta sahabat handai? Mohon pencerahan daripada Ustaz. Terima kasih. Ya, memang jawapannya boleh sangat. Dan itu antara faktor antara faktor besar mm -hmm. berlakunya perceraian. Allah Allah. Berlakunya porak peranda. Allah oh, wala azbillah. Mm -hmm. Antara suami dengan isteri sama tak taste. Ada perbezaan. Betul. Ya, hak ni suka budu, poyok ikan singgan. Hak ni suka stick. <tid> tak ada masalah berbeza pendapat. Tak ada masalah kita main beza. Laki dengan perempuan beza dah. Hmm. Ya, negeri berbeza, latar belakang pendidikan berbeza. Tapi apabila berbeza ni kalau ada ego tu masalah problem. Hmm. Masalah problem. Ya, sebab dia tak boleh nak menerima kebenaran. Kita berbeza tak ada masalah. Masalahnya apabila ego. Apabila suami memandang isteri itu, kau tak tahu jangan nak ajar aku lah. Itu masalah. Apabila isteri berasa aku sijil lebih, kau sijil kurang. Apabila isteri berasa mak ayah aku lebih kaya daripada tu. Abang bisnes dulu kan? Abang saya yang pam modal dulu kan? Dia rasa dia lebih. Ini hina. Itu masalah problem. Berbeza pendapat, tak ada masalah. Kita Macam mana nak harmonikan, nak wujudkan kasih sayang. Perbezaan tak ada masalah Pertembungan dengan ego yang jadi masalah Antara besan dengan besan Raya tahun ni cucu nak balik rumah nenek mana Allah, <laughs> Allah. Kan? Itu tak ada masalah Nenek ni nak, nenek ni nak Itu perkara biasa Tapi nenek ni kata Oh dia ni duduk selangor Nenek ni selangor Selalu dah pergi Betul. Baliklah yang dekat nenek kat perleh dulu Allah. Kan raya-raya dah sebab selalu dah weekend hmm. Boleh selalu pergi Kebenarannya apa? Tengok jadual yang sesuai lah Tak mm -hmm. ustaz Masalahnya dua-dua nenek tu kat Kelantan mm -hmm. Seorang kuala kerai Seorang kata baru ustaz Misal, <laughs> Nak buat macam mana? Kebenaran mm -hmm. Itu bukan kecil. Antara jiran dengan jiran Antara adik beradik Allah Ada tak dalam satu keluarga enam adik beradik Ada seorang yang ego tak kabur ini? Ada ustaz Dia disayangi tak? Allah dia Dia abang sulung ustaz kami pun memang stres dengan perangai dia. Tapi hormatlah. Tengok, tak ada kasih sayang. Orang ikut sebab takut saja. Mm -hmm. ya. Jadi memang soalan yang kak tanya tadi. Yang boleh porak perandakan rumah tangga. Yang boleh porak perandakan keluarga. Penyakit iblis ini. Allah. Kena kenali. Aku ni tak dengar pandangan isteri. Aku tolak pandangan itu sebab aku rasa ego aku ke? Sebab aku, benda itu tak betul. Tahu mm -hmm. tak? Ustaz? Isteri saya dia suruh anak saya pergi tuition, tuition UPSR. Anak baru darjah satu. <laughs> saya tak boleh terima. Itu betul lah kita. Darjah satu nak belajar sampai UPSR nak A sangat. Itu tidak betul. Tapi kalau ustaz, abang, so, anak saya ni dah darjah enam nak pergi tuition. Saya ingat nak jual jimat duit je. Ah ha, tengok kebenaran. Jadi kena tengok sebab apa dan sebagainya. Allah Balik Allah. pada tarikh tadi. Betul Ustaz. Yeah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Dapat banyak kita kongsikan dengan para penonton. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Kita akan sambung lagi Ustaz. Saya simpan yang lagi lima kan? oh, lagi Ustaz. Boleh, boleh. Teruskan penonton, jangan ke mana-mana, berehat seketika. punya baju pakai mari di waktu malam. Kalau sudah kata begitu, barulah senang hati di dalam. Alhamdulillah penyakit ego Ustaz pada masa oh. membicarakan topik kita pada pagi ini bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Syed Nur Hisham Alhamdulillah saya bagi pantun dua dah Ustaz hey. <laughs> Allah Akbar. Nampak gaya kena jawab Bila Kena pantu, beli nak? Lah. Allah. Oh beli pantun ah, kena sebut jawab pantun kena beli. Nak jawab ke ni? Nanti dulu Ustaz <laughs> InsyaAllah kita nak ajak dulu para penonton Teruskan menghantarkan soalan <laughs> Ataupun sebarang kemusykilan kepada kami Boleh hubungi di talian 03 5569 0349 Ataupun hantarkan di WhatsApp 014- 7145646 ataupun terus komen di Facebook tanyalah Ustaz TV 9 Min Page dan Ustaz Penyakit Ego kita nak sambung lagi dengan soalan daripada rakan Facebook kita Hani Ampang Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Perlukah seseorang pemimpin mempunyai sifat ego bagaimana menguruskan sifat ego mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW Jawabkan Allah khair Wallahu'alam salam. Ah. Dua tiga kucing berlari. <Gelang> Betul tak? Ya? Betul tak? Orang ego dan takabur tidak disayangi. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Betul tak? Betul boleh ada. Dua Allah. Tak alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi saya pantun eh nampak sastra. tak? Betul. Nampak ada. Okey, balik pada soalan tadi bagaimana <Gelang> menguruskan? soalan tanya adakah seorang pemimpin perlu bersifat ego? Hmm. Ingat, Dia ada beza antara tegas Betul. dengan Belang. ego tegas ini dia firm bila dah buat satu keputusan hasil mesyuarat dah putus bismillah itu tegas takabur dia menolak kebenaran kalau orang bagi cadangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar bagi ingat tak lagi peristiwa perang yang gali parit tu perang apa gali parit perang khandak khandak ke ahzab khandak khandak, ha. khandak ke perang ahzab ahs khandak dah. khandak hmm. khandak ke ahzab yang gali parit kat Madinah tu eh cerita lama Allah asal, uh, betul dah khandak ah eh? uh, betul dah khandak ataupun ahzab dua pegak nak dua nama benda sama, sama. macam dia seorang tu nama dia nasran kat rumah panggil baby <laughs> so orang funny. yang sama je uh, jadi khandak dengan ahzab benda yang sama hmm masa pegang khandak itu nabi gali parit kan siapa yang cadang gali parit salman, salman, salman al, -Farisi. al farisi Who was salman masa tu salman ni siapa hmm. salman adalah seorang foreigner Orang yang datang dari Parsi, Apa? negara Parsi datang ke Madinah kena tipu jadi hamba. Benjiwan. So dia masuk Madinah sebagai seorang foreigner hamba. Dia beriman, dia dimerdekakan. Bekas hamba, orang asing Beri cadangan kepada pemimpin negara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Rasulullah, inna kunna bi ardi faris jika husirna علينا, khandakna علينا. Bekas hamba ni wahai Rasulullah. Rasulullah ni pemimpin negara seorang Rasul yang ada history menang perang badar. Tidak kalah perang Uhud. Tahun ketiga hijrah perang hmm. Uhud. Ahzab tahun kelima. So ada rekod menang perang dah. Tiba-tiba seorang hamba. Orang luar bagi cadangan. Kami kalau di Parsi dulu, kalau kena kepung, kami akan gali parit. Supaya musuh tak boleh nak seberang. Musuh turun, kita boleh panah. Rasulullah terima pandangan itu. Rasulullah tak kata, you dari mana Salman? Graduate mana? Astagfirullah. Terima kebenaran. Walaupun dari mulut siapa. Kata Fudail bin Iyad. Tawaduk, Ialah kamu menerima sebarang kebenaran. Walaupun itu datang dari mulut anak kecil. Allah. Kebenaran. Rasulullah terima kebenaran. Ketika Perang Badar, Rasulullah pilih satu tempat dekat nak sampai ke Badar. Rasulullah kata, Okey, kita berhenti sini, kita kemah sini. Kita bertahan kat sini. Lepas sana ada tempat air. Kat sana tempat perang nanti. Lalu datang khabar, datang seorang sahabat tanya, Wahai Rasulullah, amanzilun anzalahullah atau uh, dia tanya, Wahai Rasulullah, Rasulullah pilih tempat ni ni ada wahyu dari Allah ke ataupun sebagai strategi Rasulullah kata pilih kat sini. Mm -hmm. Rasulullah kata tak ada wahyu aku rasa kat sini okey ko, Lalu sahabat kata, wahai Rasulullah aku cadangkan kita berkemah kita berhenti depan sikit. Supaya kita dapat sumber air, musuh tak dapat sumber air. Mm -hmm. kita perang kat sana. Rasulullah kata okey juga pandangan ni. Okey tukar arahan, jom ya. pindah sana. Tawaduq. Sallallahu, Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dah maknanya dah dah buat arahan ni dah tapi bila ada cadangan yang lebih baik Rasulullah tidak segan silu untuk berkata ya betul ni kita buat. Itulah leadership itulah kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila datang kebenaran, datang teguran Nabi Muhammad terima dengan syarat manfaat kembali kepada Islam. Manfaat kembali kepada ummah balik pada umat Islam Rasulullah terima Rasulullah tak taklah aku dah keluar arahan nanti kalau cadangan ni datang tak sama dengan idea aku ni nanti macam mana tak payahlah tak yah aku dah kata begini ah ha, itu ego Betul. itu takabbur dan ini membawa kerosakan orang akan patuh sebagaimana Firaun dia keluar arahan sungai Nil ini aku yang jaga kena buat begini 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 oh, ikutlah tapi dengan penuh kebencian Betul. dan kena ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pemimpin yang menyusahkan yang menekan Allah taala akan susahkan mereka. Maka hmm. Rasulullah doa fasquq alaihim. Susahkan urusan mereka. Yang memudahkan, yang penuh kasih sayang kepada orang di bawahnya. Rasulullah doakan, berilah kasih sayangmu kepada mereka wahai Allah. Allah ha, gitu. Alhamdulillah saat kita ada pemanggil yang pertama pada pagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ida ustaz. Okey, soalan saya begini nak tanya. Kenapa dan mengapakah penyakit ego mudah berlaku dalam kehidupan dan paling sedih sekali dah ke dalam rumah tangga? Mohon jangan Ustaz, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Ismail dari Sungai Buloh, seorang yang Cukup-cukup hebat soalannya Alhamdulillah. Bertemankan kicauan burung soalannya Alhamdulillah. Hmm. Uh, jadi, uh, bagus soalan. Sebab, Betul. why? Kenapa? Imam Ghazali sebut tadi. Uh -huh. Memang ada senarai lah. Betul. Yang pertama sebab dia rasa dia ni ilmu banyak. Uh -huh. Kalau dia sebut tadi dalam rumah tangga sebab dia rasa aku ni suami. Uh -huh. Kau isteri, kau dengan anak-anak, kau masak je. Dengar pandangan isteri. Rasulullah dengar pandangan isteri. Dalam peristiwa Hudaybiyah dengan Umm Salamah. Bila tak jadi banyak panjang cerita Hudaybiyah, hmm. bila tak jadi nak pergi buat umrah, Rasulullah dah setuju dengan perjanjian Hudaybiyah, Rasulullah pun suruh para sahabat yang dah berihram, -hmm. tak jadi nak masuk Mekah buat umrah, hmm. so kena buat apa bah? Bila nak balik ke Madinah balik, kena tanggalkan ihram. Hmm. Kena tahallul sebab tak jadi umrah dipanggil tahallul ihsar sebab terhalang. Jadi nak tahallul buat apa? Cukup kepala ya. -hmm. Rasulullah suruh para sahabat, okey tahallul cukup kepala. Ketika itu sahabat bukan bangkang tapi tergamam. Tergamam dengan halangan daripada pihak musyriki Mekah. Lalu para sahabat tak tahlul. Rasulullah masuk ke kemah. Ummu Salamah tanya, kenapa ni wahai Rasulullah? Nampak macam muram. Lalu Rasulullah kata, aku suruh tahlul. Dia orang tak tahlul. Ummu Salamah kata, wahai Rasulullah. Rasulullah tahlul lah. Dia orang akan ikut. Allah. Oh, betul pandangan Ummu Salamah. Rasulullah keluar dan buat maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar pandangan seorang isteri. Bila itu kebenaran, idea yang betul apa salahnya? Aku Rasul, aku ketua negara, aku suami. Dengar pandangan isteri. Bukan kin control. Para isteri setuju kena dengar pandangan isteri? <laughs> setuju Ustaz. Dengar bukan ikut semua. <laughs> Bukan ikut semua tapi dengarkan yang takabur, yang ego ni dengar apa tak nak okay. awak tak payah awak tak payah masuk apa lah dengar apa tak nak jadi kita tiru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa berlaku lagi sebab dia rasa dia tadi lain meraja sebut sebab dia rasa dia kaya sebab dia rasa dia cantik sebab dia rasa dia ni pengikut ramai sebab dia rasa dia ni kuat jadi uh, sebab dia lupa Allah dia lupa bahawa Allah Taala kata al kibria uridai sifat kibriya ni yang hanya betul selama-lamanya hanya Allah jangan kamu merampas sifatku dariku maknanya hmm. jangan sekali-kali sifat yang hanya layak bagi Allah kita nak bersifat dengan sifat itu hmm. aku tahu semuanya aku je yang betul kau hmm. jangan nak cakap banyak kau jangan nak Allah macam mana kerukunan rumah tangga tadi tak salah seorang anak bagi pandangan menegur mak dan ayah. Boleh tak? Hmm. Tapi dengan akhlak lah. Jangan duduk tegur kat Facebook. Hmm. Ayahku itu. Allah. <laughs> Ini jadi masalah problem. Ditegur pun tegur di khalayak. Imam ash shafii kata, seorang yang menegurku, menegur di khalayak, dia bukan nak tegur aku. Dia hmm. nak mengaibkan aku. Allah. Kenapa kita tak slow talk, bang? Saya rasa macam ni tak sesuai, bang. Uh, ataupun seorang anak, nak tegur ayah, nak tegur mak, boleh tak? Boleh. Tak salah. Tapi dengan akhlak, dengan cara yang baik, keedah yang baik, pada masa yang baik. Keedah dan pilih masa yang sesuai. Barulah dia akan jadi kerukunan, tiada mm -hmm. keharmonian, masing-masing mm -hmm. dengan sifat tawaduk, mm -hmm. dengan yakin ini sifat Rasulullah SAW. Tawaduk tadi itu. Alhamdulillah Ustaz. Seterusnya datang daripada rakan WhatsApp kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Da'i apa khabar? Bagaimanakah cara terbaik untuk berurusan dengan orang yang ego? Dia rasa diri dia lebih pandai daripada orang lain. Diri dia sahaja betul. Orang lain jangan tegur dia. Dia sahaja boleh tegur dan siap orang. Terima kasih Mazlan dari Syah Alam. InsyaAllah kita akan jawab soalan ini selepas daripada berhenti rehat. Teruskan menonton kembali selepas ini. Alhamdulillah masih lagi terus setia bersama dengan kami. Terima kasih kerana masih lagi terus menonton kami di Tanyalah Ustaz TV9 biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah masih lagi membicarakan topik penyakit ego bersama dengan Al-Fadhil, Ustaz Syed Nur Hisham dan Alhamdulillah telah banyak yang Ustaz bantu kita jawab kupas yang dengan cukup padat, cukup tepat dan mudah-mudahan terjawab kepada persoalan yang diajukan dan kita nak sambung dengan Kalau tadi kita ada soalan sebelum berehat Ustaz daripada rakan WhatsApp kita Saya ulang lagi sekali soalan dengan izin Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Da'i apa khabar? Khabar baik Alhamdulillah Bagaimanakah cara terbaik untuk berurusan dengan orang yang ego? Dia rasa diri dia lebih pandai dari orang lain Diri dia saja betul Orang lain jangan tegur dia, dia saja boleh tegur dan nasihat orang Terima kasih Mazlan dari Syak Alam uh, Soalan dia tanya macam mana nak berurusan dengan orang ini Berurusan ketika ada urusan je Orang yang bersifat takabur dan ego ni Sebenarnya orang tak suka berkawan dengan dia Cuba kita renung Kalau orang berkawan dengan dia Hanya ketika dapat manfaat sahaja Mungkin sebab dia belanja makan Orang sabarlah dengan perangai dia Orang sabar dengan ego dan takabur dia dah Sebab dia suka belanja makan Cuba dia ada masalah Orang akan lari Orang akan lari daripada dia Ataupun ketika dia ada jawatan Masa dia ada jawatan Orang akan cium tangan dia Orang akan ikut punggung belakang dia Ikut je semua Masa dia ada jawatan Masa dia dah tak ada jawatan Let it go Orang tak nak peduli dah Orang tak nak tolong pun Ketika dia ada duit Ketika dia ada jawatan Ketika dia ada nama Ketika dia sehat walafiat Jadi orang rasa Oh Subhanallah Orang tak sayang Dia pointnya orang tak sayang Allahu Akbar. Saya bila baca sejarah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, seorang yang tawaduk, seorang yang alim, seorang yang zuhud. Dalam keadaan dia sangat alim, dia sangat zuhud, dia sangat tawaduk, dia mengatur barisan ulama-ulama datang ke, ke tempat, ke rumah dia. Setiap malam berbincang tentang kematian. Oh. Bukan mesyuarat tentang nak takbir negara ketika dia khalifah itu. Kerana apa? Kerana dengan mengingati kematian ini akan membakar, akan membersihkan sifat-sifat ego dalam diri. Oh. Kita kenal diri kita. Kita akan kenal Allah. Bila kita kenal Allah, kita rasa kita ni kita ada dalam akaun duit 560 juta. Oh. Kita rasa lah melihat kekuasaan Allah yang hebat, we are nothing. Kita tak rasa apa. Hmm. Alhamdulillah, Allah bagi rezeki saya buat haji buat bau ni. Bila lepas pada Arafah, lepas pada selesai di Muzdalifah, di Mina, ialah adalah dia jemaah minta dia orang minta saya. Ialah post mortem tazkirah berkait dengan tiba daripada ibadah haji. Saya pun ya kita lebih suka pada discussion. Dan alhamdulillah adalah grup-grup tu orang-orang yang Allah bagi rezeki lebih orang kaya lah. Bila kita kata apa aktiba, eh, apa pengajaran yang kita lalui di Arafah, di Muzdalifah, di Mina, macam mana rasa? Dia kata ustaz we are nothing di hadapan Allah. Alhamdulillah ibadah haji ini mengajar kita. Ada saat duit puluhan ribu ada dah tapi tak boleh nak gerak. Hmm. Ada orang kata saya bagi duit ini lima puluh ribu sekarang. Yang penting saya nak lepas. Tak ada yang nak bergerak. Allah nak tunjuk kekuasaannya. Ketika kita, kita ada dua, tiga puluh ribu tapi duduk beratur nak masuk tandas. Tandas semua penuh. Takkan hmm. nak berkongsi tandas. Hmm. Kuasa Allah. Hanya berkait dengan buang air sahaja. Sebab itulah Imam uh, uh, Harun al-Rashid pernah ditanya. Kalau kau tak boleh nak masukkan makanan dalam badan. Tapi kau perlu berbelanja untuk masukkan makanan dalam perut kamu. Mm Banyak kamu sanggup belanja. Yalah kalau makan muntah, makan muntah. Dia kata aku sanggup belanjakan separuh harta yang aku miliki yang penting supaya makanan boleh masuk. Allah. Oh, <laughs> kan? Dia, orang yang pun orang yang muntah tahu lah. -hmm. Dia kata tak apalah separuh harta aku akan belanja supaya boleh masuk. Soalan kedua. Sekiranya yang dah masuk tu tak boleh nak keluar. ...kau sanggup belanja, aku sanggup belanja semua. Allah. Yang penting masa nak keluar tu boleh keluar. Allah. Itu nikmat Allah. Betul. Kalau orang yang berfikir, buang air kecil, buang air besar pun... ...Allah Ta'ala nak menunjukkan kekuasaannya pada kita. Mm -hmm. Macam mana orang yang ada tadi, yang tanya soalan tadi... ...dia je boleh nasihat orang. Dia je boleh cakap, orang jangan nak nasihatkan dia. Ini penyakit. Maka kenali Allah. Kita duduk dalam tamatan masyur ke kenali sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa tawaduk yang sentiasa lawan pada takabur, menerima kebenaran dan tidak pandang hina menghargai setiap manusia mm -hmm. whoever siapa okay. pun orang tu Allahuakbar ha. baik ustaz kita ada pemanggil yang berikutnya pada pagi ini alhamdulillah hello halo, assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ya saya hamba Allah daripada Banting ni ya silakan saya ingin nak tanya, hmm, ingin tahu sangatlah tentang uh, penyakit ego ni hmm. uh, lah. memang ramailah insan-insan tu yang yang dah mewah, dah kaya raya. Dia mem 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 memilih kawan. Dia pekawan pun memilih. Memilih. Hmm. tak nak berkawan dengan orang yang miskin, orang yang orang-orang uh, awam, awam yang uh, tak tak mewah ni lah. Uh, apakah ini yang dekatkan ego dan sumbung? Uh, apa hukumnya macam tu Ustaz? Itu saja soalan saya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada soalan yang yang ditanyakan. Alhamdulillah ha, ha. Ustaz. Uh, memilih kawan, dia kaya, dia pilih nak kawan dengan orang kaya saja. Hmm. Itu bukan takabur. Hmm. Takabur bila ada kawan yang miskin, beri nasihat dia tak nak terima. Kau miskin, jangan nak ajar aku lah. Kereta kau tu aku boleh beli cash lima ketul. <laughs> Apa kaitan beli kereta dia dengan nasihat dia? Kan? Hmm. Maksud saya, kalau orang miskin beri nasihat, dia tolak kebenaran dan panah hina pada orang miskin, itu tak kabur. Tak, Ustaz. Soalan makcik tanya, dia ni pilih kawan. Dia nak kawan dengan orang kaya saja. Hmm. Itu itu juga sebenarnya penyakit hati. Tapi kita tak boleh nak kata tak kabur. Hmm. Sebab dia rasa dia lebih, dia tak nak kawan dengan orang miskin, itu salah lah. Kita kena ingat dari mana kita datang. Tak, Ustaz. Dia memang dari keluarga kaya dah. Jadi dia ni kadang-kadang kalau kawan dengan orang miskin, orang miskin itu suka ambil kesempatan. Hmm. Orang miskin itu asyik nak pinjam duit je. Ha, itu tak salah dia dah. Hmm. Sebab dia pun rasa tak privacy. Kan? Hmm. Orang miskin itu asyik nak ambil kesempatan je dengan dia. Lepas tu ambil gambar dengan dia, tunjuk aku kawan orang kaya. Pergi jumpa orang lain, guna gambar ni sebagai alat untuk kononnya nak masuk sebut harga nak masuk projek hmm. ada hmm. kaedah tu betul. jadi ustaz saya betul lah Allah bagi rezeki pada saya kawan saya bukan tak suka berkawan dengan orang miskin ustaz tapi saya tak suka berkawan orang miskin ni orang miskin lain saya okey je hmm. ha itu beza kan ha, mungkin juga kadang-kadang dia perlu pergi ke tempat-tempat tertentu yang dia takutlah kalau ajak orang ni orang ni tak eh, nak pergi bercuti ke sini nak pergi tengok kangaroo Australia <laughs> ya kesian juga kalau miskin takkan nak ajak terasa hati bulan depan nak pergi ke Jepun pula nak tengok Ultraman. Jadi kawan tu tak boleh nak ikut dia kesian juga. Jadi kita tak boleh kata dia ni tak kawan, tak bergaul dengan orang miskin, dia ni tak kabur. Kita tak boleh nak terhukum hukum begitu. Ha, sebab dia berkait dengan isu kebenaran, isu pandang ini pada orang. Dan pada orang yang kaya, kawanlah dengan semua orang. Lagi ramai orang doa kan kita. Belanja, sedekah. Allah bagi rezeki kita 2-300 juta tu. Apa salahnya belanja 2-300 ribu? Kan banyak sangat. Nak banding pada yang banyak tu. Kan? Mm -hmm. yeah. Orang jadi sayang. Kita mati ramai orang datang mendoakan. Allah. Kan? Yeah. Orang sebut kebaikan, kita buat bukan nak suruh orang sebut kebaikan. Mm -hmm. Tapi itu tawaduk kita. Betul. Yeah. Bila kita mati, orang yang usulnya dah kita ada yang miskin ada yang kaya. Ya kan? Allah. Allah. Itulah sahabat Rasulullah ada kaya ada miskin. Betul tak? Allahuakbar. Allah. Seterusnya so, kita nak raikan soalan daripada rakan WhatsApp kita. Assalamualaikum Ustaz dan Naim Waalaikumsalam Warahmatullahi Bagaimana pula dengan mereka yang bergelar Insta Famous oh, Ustaz ini makanan Ustaz ni Yang mempunyai followers pengikut yang ramai Di mana bila mereka ini melakukan kesalahan Dan ditegur oleh masyarakat Tetap dengan egonya yang menegakkan kesalahan tersebut Disebabkan adanya sokongan yang padu tu saya tambah Ustaz daripada pengikutnya Apakah pandangan Ustaz? Yeah, yeah, yeah. Sheila Amin Tandok Al-Ustaz ah, Betul, terima kasih Kak Sheila dan Al-Ustaz Ustaz Lestar. Ha, Okey. Dia Insta, benda tak ada Insta famous. Oh, ramai follower dia. Uh, tapi soalan tak ada yang cantik. Ini yang disebut oleh oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali sebut antara sebab orang takabur ialah kathratul atba'. Ramai pengikut. Allah. Cuma dalam kitab Ihya, Imam Ghazali kata dua golongan hmm. yang jenis takabur sebab ramai pengikut. Satu ulama, satu umara. Pemimpin dan ulama. Tak semua ulama takabur sebab ramai pengikut. Hmm. Tak semua pemimpin dia takabur tapi ada yang oleh kerana dia rasa oh, kalau aku ni ramai orang datang, ramai nak murid, hmm. dia jadi takabur. Tak menerima teguran dan kebenaran. Hmm. Ada pemimpin yang rasa semua so, ramai pengikut. Semua orang undi aku. Jadi dia pun jadi takabur ada. Tapi tak semua. Cuma Imam Razali tak sebut dalam kitab Ihya ramai follower di Instagramnya. Tapi kasratul atba ramai pengikut. Mm -hmm. Memang ada berlaku. Apabila ialah dia Instagram, Instagram lah yang meriah sangat sekarang mm, ni. Nak kenal orang tengok IG boleh kenal orang. Betul. Kan? Ha. Jadi kerana ramai yang follower sekali dia post tu Allah oh, orang like ratus ribu like juta apa ah ha. dah dia punya follower 3 juta Allah haib. Kalau dia puh apa ni <laughs> review restoran ni, penuh restoran tu lepas tu orang pergi. Kalau dia kutuk kedai ni, habis jadi bisnes orang. Itu the power. Ini kekuatan sekarang. Ha, kalau dia komplain sikit, terus orang datang nak sebab dia ramai followers. Orang takut kat dia. balik pada cerita tadi, dia ada buat kesilapan. Kemudian dia ditegur. Bila dia ditegur, ada yang bela, ada yang hentam. Mana ramai bela ataupun hentam Tak penting Yang penting kebenaran hmm. Ketika dia tersilap Dia tersilap Lalu orang tegur Ramai bela Tak kabur ada kibr ada dalam hati Dia akan tengok, ramai orang pertahan aku Elah ni nak, nak tunjuk pandai Nak tunjuk poyo je ni Sedangkan dia tahu yang dia buat ni salah Tak kabur hmm. Dia tak layan Aku tak peduli lepas ni senyap lah. Bahkan lagi hebat ada orang strategi marketing. Betul. Create controversy, lepas tu minta maaf. Oh, <laughs> ada juga. Senang. Kan? Ya, dia create controversy atau dia minta maaf, benda oh. tu dah bomb dah. Orang kenal dah dia punya brand. Lepas tu orang puji dia sebab dia minta maaf. Ya. Oh. Tapi dia itu datang dari hati. Hmm. Orang yang tawaduk, dia rasa Allah aku tersilap post ni. Dia terus uh, delete minta maaf, buat statement minta maaf. Ya, apa salahnya kita minta maaf? Kita tidak akan jadi hina bila kita mengakui uh, kesilapan Silapan kita. Itu. Kita tidak akan jadi hina bila kita terima kebenaran bahkan lebih mulia. Hmm. Ha, tapi hati-hatilah sahabat-sahabat yang ajar IG, oh Anah pun ramai follower dia IG kan. Ustak, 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 Ustak. Ha, di, uh, tak salah, itu kita nak bersilaturahim. Boleh silaturahim, bagus. Kadang-kadang nah. kita pergi Cikamah, pergi kat mana, kat Johor, kat Melaka. Eh Ustaz, apa khabar? <laughs> Ustaz <laughs> bawa balik sini, sini, dia tengok kat Instagram kita rupanya. Nah. Dan kita pun jadi salam peluk tu lain, rupanya nah. oh, followers. Nah. Silaturahim. Tapi kalau ada buat silap, tolong tegur lah. Mm -hmm. Tolong lah. Uh, yeah. Pandanglah dengan rahmah, ubah dengan berikmah. Say. Ya Allah. Tuh, Dua, Amidah. tiga kucing belang. Kata Dain punya tagline tu. Ah. Ha. InsyaAllah kita nak berehat seketika-sekali. -sekali. Teruskan menonton. Jangan kemana-mana kembali selepas ini. Ya, insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih, terima kasih dan terima kasih. Kalau tiga kali terima kasih itu telah menandakan selamat satu jam kita bersiaran. Semestinya dalam Tanyalah Ustaz TV9, biar tahu jangan keliru. Masih lagi bersama dengan saya, dan Anas, selaku moderator pada pagi ini. Dan Al-Fadhil, Ustaz Haji Syed Nur Hisham ah. yang banyak membicarakan tentang topik kita pada pagi ini. Topik tentang penyakit ego. Kita kalau boleh nak kikis buang, nak tinggalkan semua penyakit ini Ustaz. Alhamdulillah, mudah-mudahanlah Ustaz. Dan kita nak teruskan lagi perkongsian kita pada pagi ini dengan persoalan-persoalan yang macam tadi saya nak sambung sikitlah tentang soalan tentang balik cuti ketika mana kelepasan A. Misalnya kita duduk di Lembah Kelang dan KL. Ini, cuti dia banyak, Ustaz. Ada kadang, kadang tu ada yang macam minggu lepas cuti lah 4 hari. Minggu sebelum tu cuti lah 4 hari. Minggu ni cuti lagi. Minggu ni cuti tak? Tak belum kira. <laughs> tapi cuti panjang. Jadi Kadang-kadang tu kita jadi isu bila nak balik kampung. Ya, ya. Ha, jadi mungkin Ustaz ada ya. satu tips yang terbaik untuk pasangan suami isteri atau keluarga Ustaz insya-Allah. Saya alhamdulillah Anas, mm -hmm. uh, alhamdulillah tinggal belas tahun dah kahwin. Alhamdulillah. 2005. Daripada awal saya kahwin sehingga tahun ni sekarang mm hmm. ni hari raya lah. Setiap kali raya saya akan balik ke negeri isteri saya dulu. Mm hmm. Setiap dia tahu. Allah. Ah, dia tahu. Negeri mana tak? Sebab kami sama-sama dengan Astaghfirullah. Dah agak dah tu tak? Dah agak dah tu. Aduh. Allah. Kami nak sama tengah nu. bagi harapan palsu kat saya Ustaz. Allah Akbar. Suami yang soleh. Itu masalah tu. Allah Akbar. Bila sama budak negeri okey. Jadi tentang giliran itu sebab itu rumah tangga ia perlu kepada perbincangan, tapi lagi di dalam negeri <laughs> kan? kena, dia, dia kena selalu berbincang dan berbincang hmm. tadi. Uh, Alhamdulillah kita bincang tajuk ego, hmm. kita buang dulu, buang ego suami, buang ego isteri. Suami yang selalu kata aku suami, kena taat. Dia ketaatan yang dituntut. Allah. Kadang-kadang ketaatan itu memang hak, tetapi tawadoh dia lebih sibuk nak menunaikan hak. Mm -hmm. Bukan sibuk menuntut hak. Saya sebagai seorang isteri, bang, abang kena beri hak saya. Yang baiknya, aku ni sebagai bini, apa lagi hak laki yang aku kena buat? Eh? Mm -hmm. Apa lagi kekurangan aku? Dan si suami pula, aku sebagai suami memang aku ada hak, dia kena ikut aku semua. Tapi aku kena fikir juga dia happy ke tidak. Mm -hmm. Dia seronok ke tidak. Apa hak isteri yang belum aku buat? Eh? Oh, aku dah beli baju, aku dah beli rumah, tapi ya, bibik aku tak bagi lagi. Sian dia nak ruhat nak. Hmm. <laughs> Contohlah. Hmm. Ah, ha, mungkin uh, aku dah bagi duit, aku beri kegembiraan Nak dia. Dia happy tak? Duit banyak tapi dia happy tak? Jadi, masing-masing fikir untuk menunaikan hak. Bukan masing-masing sibuk nak menuntut hak. Hmm. Jadi, bila kita datang dari dasar begini, inilah dasar tawaduk. Kalaulah dia dahlah sibuk menuntut hak. Ada pula penyakit ego hmm. nak takabur. Lalu setiap kali cuti. Soalan cuti. Hmm, ada cuti. Kan? cuti pun jadi hak nak bergaduh. Allah. Patutnya cuti itu adalah masa untuk mengeratkan lagi. Hmm cuti tu ialah masa untuk duduk bersama menyemanja manja. oh manja-manja oh. suruh anak tidur awal-awal <laughs> kan? jadi uh, nak pergi ke okay, cuti ni mungkin kita tak balik sini tak balik sini tapi kita pergi ke mana mm -hmm. uh, cari lokasi-lokasi untuk kita oh, okeylah bang tahun ni kita tak nak balik Johor kita tak nak balik Melaka Orang Johor Melaka kahwin mm. kan? Dah nak pergi mana? Nak pergi makan kepuk lekor di Teganu. <laughs> Mari Teganu. Ya, pergi Teganu cari kepuk lekor. Bang, kita tak payah pergi lah, tak nak balik Pahang, tak nak balik Negeri Sembilan, pergi Nak pergi Pipineng, Kansik Kandak. <laughs> bincang, bincang. Tak apa, bang. Mak tak apa, sihat, bang. Kita baliklah. Tengok. Dia, Dia tak semestinya ikut giliran. A, B, A, B. Mungkin A. A. Baru je giliran B. Allah, yang ni pula uzur. Jarah lah. Kebenaran. Mm -hmm. Dia kita tak nak dengan keiguan tadi. Betul bincang suami isteri. Dia bukan saja nak pergi ke mana waktu itu cuti. Mm -hmm. Waktu nak pilih kain lansir, waktu nak renovate rumah, waktu berbincang, berbincang bincang. Dan tigulah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbincang dengan para isteri. Rasulullah menegur isteri. Rasulullah ada kalanya isterinya cakap begini begini bagi idea, bagi pandangan. Itulah Uh, kalau kita boleh contohi baginda yang sentiasa tawaduk walaupun terhadap isteri sendiri mm -hmm. maka insyaallah akan bawa ke harmoni insyaallah Allah akbar ya. seterusnya kita rayakan lagi soalan daripada rakan Facebook kita Andi Osman, ini antara penanya setia kita. Alhamdulillah. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz dan da'im. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah merahmati kita semua. Amin insyaAllah. Bila penyakit ego menyerang seseorang, apakah ubat yang paling mustajab untuk mengubatinya? Dan mengapakah ianya sering menyerang orang yang lupa diri? Mohon pencerahan Ustaz. Ha, lupa diri. Itulah ayat Quran kata uh, di hari akhirat nanti ada manusia yang sempit Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'isyatan Orang yang berpaling daripada mengingatiku, ingat Allah bagi mereka kehidupan yang sempit. Sempit hidup. Kat dunia pun sempit dah. Sebab dia berpaling daripada mengingati Allah. Orang kata ini Al-Quran, dia kata sikit-sikit Al-Quran, ya sikit-sikit Al-Quran, ya tak kabur tu. Orang kata ini Rasulullah ajar para ulama' sebut, Alah, ulama' dulu tak faham keadaan sekarang. Mereka berpaling daripada peringatan-peringatan Allah. Fa'innalahu ma'isyatan dhanka. Baginya kehidupan yang sempit. Wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Hari kiamat, hari akhirat, bangkit dalam keadaan buta. Tak nampak, meraba-raba di hari akhirat. Kat dunia sempit. Qala lima qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Dia tanya pula Allah, sebab apa saya bangkit buta ni kat hidup kat dunia tu saya celik. Qala kadzalika atat ka ayatuna fa nasitaha wa kadzalika al yawma Allah Taala kata hari ni kau jadi buta sebab dulu kat dunia datang peringatan-peringatan dari Allah, kau lupa diri. Kau tak peduli maka hari ini kau dilupakan daripada rahmat-rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa yang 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 terlupa diri? Macam mana dia nak berubah? Macam mana dia nak bersihkan? Tadi kita sebut Imam Ghazali pun sebut, dia kena renung nikmat Allah. Dia kena faham Allah pemberi nikmat itu bila dia rasa nikmat dia datang, sale dia tinggi, bisnes dia hebat, hmm. kerana pandainya dia buat marketing, kerana pandainya strategi bisnes dia, dia lupa Allah yang beri dan dia lupa Allah nak tarik anytime, satu nerf je tak leh ni, satu sarah je tu sikit. Hmm. Tak leh gerak dia. Allah. Oh. Kan? Ya, tak payah bagi sarah, bagi cerik-berik je duit 2 juta tapi duk dah jamban je dia. Allah. Oh. Allah nak tarik anytime. Ini akan menyebabkan kita terkikis ego kita. Dan ada ulama Ada ulama Allah Orang pergi ke tempat dia Ke masjid dia Sebelum subuh Nampak duduk bersih tandas Allah Bersih tandas Orang kita tengok-tengok Lah Tok Guru Kenapa duduk bersih tandas Tak apa Bersih dia sedang melatih dirinya sendiri untuk membersihkan ego dia. Bersih sifat takabur. Alhamdulillah. Saya masih kat Mina baru ni. Mekah di Mina. Jadi ni di Mina ni kita nak pergi melontar malam tu nak mabik. Pasal lepas selesai separuh akhir separuh malam tu kita nak balik ke hotel. Jadi kena stay kat situ. Kadang-kadang biasalah bekerja kejarang ni, duduk kat tepi jalan ni. Kena kerja. biasalah orang yang pergi haji tahulah yang masa di Mina saya nak melontar. Duduk sekali ni kat tepi jalan. Allah dia ni so rupanya jutawan lah, duduk sebelah. Allah sebelah. Eh lah ini token ni duduk sekali. Hmm mm, ya ustaz. Saya tanya tu Malaysia pernah duduk tepi jalan ini ke? Tak pernah Ustaz. Alhamdulillah datang Mekah baru dia tahu hebatnya Allah eh. Allah. Subhanallah. Bagi manusia melihat ibadah itu mendidik dirinya, dia mengambil iktibar. Ha. Ya subhanallah ini cara Allah Taala melatih manusia. Jadi ya jenis lupa diri, ya jenis tak nak dengar majlis ilmu, tak nak hadir majlis ilmu. Saya terima kasih masih iklan tadi. Saya sempat tengok dekat dekat Facebook. Hmm. Ada sahabat-sahabat yang sedang menonton, dia ambil poin-poin yang kita cakap, yang kita bincang. Ni dia tulis buat status Facebook dia. Orang Takabur begini. Dia ambil gambar anak dia pun tengok sekali. Anak oh. pemper tengok sekali. Tanyalah ustaz. Kan? <laughs> Jadi dia share, share, share. Orang yang Takabur yang baca nasihat ni pun dia tak nak. Dia Allah. skip je. Tapi ada orang yang kongsi-kongsi nasihat. Mm -hmm. Dia rasa orang ini pun, aku pun perlu juga ambil pengajaran. Aku tulis supaya mengingatkan diri aku. Mm -hmm. <Yuk> Allah. <hurra lift> Jangan jadi seperti apa... Uh disebut mencurah air ke daun keladi kita buat tak tahu insya-Allah wabakbar ya. seterusnya datang berakan facebook kita soalan yang berikutnya Muhammad Afendi Syafiin assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumussalam warahmatullahi ingin bertanya adakah orang yang ada penyakit ego walaupun sedikit itu tiada peluang ke syurga ustaz mohon pencerahan terima kasih ya Allah ya Allah naudzubillah memang ini disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu ya alaihi wasallam la la, la yadkhulul jannah Man kana Tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada walaupun sedikit takabbur. Kenapa jadi gitu? Kenapa Rasulullah sebut gitu? Sebab bila dah ada takabbur dia tak boleh terima kebenaran. Dia tak dia tak boleh menerima nasihat. Orang beritahu ini hukum Allah, ini perintah Allah, ini Nabi buat, ini Nabi suruh, ini ulama dah sebut. Allah. Dia menolak kebenaran itu. Mungkin kerana kepentingan-kepentingan duniawi, dia tak terima nasihat hmm. dalam keluarga. Sebab itulah mendorong pada tindakan-tindakan yang tidak seiring dengan agama. Hmm. Sebab itu Nabi kata, tidak ke syurga. Lepas itu ada sahabat datang tanya, Wahai Rasulullah, ada orang dia suka pakaiannya cantik, kasutnya cantik. Adakah dia tak kabur? Rasulullah kata, tak. Baju comel, kasut comel, tak ada masalah. Hmm. Sebab inna yu Allah yuhibbul jamal. Allah itu indah, cantik. Allah suka keindahan dan cantik. Hmm. Yang salahnya, bila pakai baju mahal, dia jadi sombong. Betul. Allah. Bila pakai kasut mahal, orang nak nasihat, orang beritahu, kasut kau tu kan lipat je. Enggak, eh, aku kasut mahal. Apa beza kasut mahal dengan kasut murah? Orang beri nasihat, kau Salah. tak nak terima kebenaran yang tak kabur tu tak terima kebenaran. Hmm. Ya. Jam dia, ya Allah, sepuluh ribu harga jam. Datang mesyuarat, lewat juga. <laughs> jam mahal, semayang lewat. Allah. Lewat apa? Saya so, tidak ada maknanya. Dia, tak, dia, dia, dia baik balik pada hati hmm. dan balik pada takrif tadi. Allah. Tolak kebenaran, pandang hina pada orang hmm. lain. Allah buat ya. mudah Allah, Allah pelihara kita daripada sifat-sifat yang tak ada. Alhamdulillah. Ada ya. Alhamdulillah. Kalau berkaitan jauh, ya, okay, tak ada masalah. Tak Tanjak pun kalau ha. rasa dia handsome <laughs> dia, sebenarnya <laughs> yang pakai kopiah ni lagi handsome. <laughs> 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 Allah, <laughs> <laughs> jangan, <laughs> jangan <laughs> rasa. Tapi saat saya nak hidupkan uh, pakaian Melayu, <laughs> tak ada masalah. Tak ada masalah. Eh? Ya, InsyaAllah gili, -gili balik, insyaAllah. boleh. Allah, Allah, Allah. Kita nak berehat sekali lagi Ustaz. Jadi teruskan menonton. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Pokok selasih tidak berbunga, hidupnya segar setiap hari. Terima kasih penonton semua sanggup mendengar perkongsian kami. Semuanya sehingga ke hujung ran rancangan saya pun terasa Ustaz. Tanyalah Ustaz TV9 biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih lagi meraihkan kita pada pagi ini teruskan menghantarkan soalan atau bermuksyilan dan insya-Allah masih lagi berbicara tentang topik penyakit ego bersama dengan al-Fadhil Ustaz Haji Syed Nur Hisham dan uh, ustaz kita nak sambung lagi ustaz. Selama ustaz ustaz senyum, kan? Nak, nak, nak balas tak? Udara nyaman di pagi hari. Nanti kita sambung lagi kali lah. Allah, Allah. Saya simpan okay. Ustaz. soalan ha. Saya simpan. Seterusnya ustaz daripada rakan Facebook kita Zu Zuri. Assalamualaikum ustaz dan Naim. salam warahmatullahi Apakah kesan sifat ego dalam diri sekiranya seseorang itu menganggap dia lebih tahu atau pandai sehingga sukar untuk menerima nasihat atau teguran? Apakah sifat sebegini dikira sebagai hati yang sudah keras? Walaikumsalam. Hati keras ini, Allah, kita pun minta jauh lah. Walaikumsalam. Sama ada kita ustaz ke, kita CEO ke, kita hmm. bos, kita ayah, kita mak. Betul. Bila hati keras, ini antara ciri-ciri orang yang ada penyakit takabun. ni. Hmm. Sebab tu Imam Ghazali, dalam kitab dia, dia ada buat satu bab. Orang yang dah semakin bersih daripada takabun ni, dia selalu sebut, nasib baik awak beritahu saya. Saya terlupalah. Allah. Terima kasih atas nasihat itu itu selalu. ungkapan yang dia selalu uh, kalau orang komen kat Facebook kat Instagram pun okey ada kadang, kadang ada orang dia post gambar dia dengan isteri mm -hmm. kemudian isteri itu mungkinlah sedikit ter, ter, terselak auratnya orang mm perempuan -hmm. orang pun, pot, orang pun uh, PM ada mm. ada yang banyak, teguran tu dia PM je Cik, uh, isteri itu aurat terbuka. Terus dia delete gambar. Allah. Itu maknanya menerima teguran. Menerima mm -hmm. nasihat apa salahnya. Mm -hmm. Bila kita buat silap, Imam Ghazali kata, oh, banyakkan ungkapan menghargai. Okay. Kerana itu, Sayyidina Umar Al-Khattab mendoakan, Rahimallahum ra'an ahda ilayya uyubi. Ya Allah. Moga-moga oh, okay. Allah merahmati, Orang yang menghadiahkan pada saya aib saya. Apa maksud menghadiahkan pada saya aib saya? Sehingga saya mendoakan dia Allah beri rahmat. Rahimallahum ra'an. Moga-moga Allah merahmati orang yang hadiahkan pada saya aib saya. Dengan makna orang yang datang bisik, orang yang datang beritahu kesilapan saya. Dia tidak bongkarkan, dia tidak viralkan. Dia pergi nasihat elok-elok. Dia PM, dia WhatsApp, dia mesej. Betul. Moga-moga Allah merahmati orang yang menasihat. Ya Allah. Ada orang nasihat kat saya. Ustaz, nampak, nampak bulat sangat sekarang. Jaga <tuk makanan. Bulat mana dia, Kita terimalah Berlain nasihat. Itu. Betul. Bak makan, ya Allah. <tuk> jaga, ada orang beri nasihat. Jaga kesihatan. Itu <tuk> nasihat. Betul. Kita kalau syok sendiri, saya okey je. Itu itu tak kabut. Bila orang nasihat, apa maknanya? Maknanya orang sayang pada kita. Orang peduli. Sama kita. juga dalam adik beradik, dalam keluarga, di office, orang nasihat. Waktu kerja kamu pergi buat benda dipanggil sekarang me, bertukar menjadi ular, ular. <laughs> mengular. Kawan nasihat. Bila orang nasihat, dia marah balik kat kawan tu. Eh, kau nak tunjuk baiklah, poyo je kau ni. Kau, -kau suka aku lah. Dia sayang kat kita, takut gaji kita tak berkat. Allah. Oh. Kita tuduh dia degi kat kita. Sedangkan dia sayang kat kita. Mm -hmm. Akhirnya orang ikut suka kau lah. Orang dah tak nak nasihat. Betul. Itu kerugian bagi kehidupan kita. Para penonton yang dikasih sekalian, kita ni mendapat seorang sahabat yang sudi menasihati kita, itu nikmat besar tadi dunia ni. Mm -hmm. Ada orang yang sayang kat kita, mungkin tak pernah jumpa tapi menasihat sama sekarang kan di Facebook, di Instagram dan dia nasihat kita. Ya Allah, hmm. saya pernah buat satu rancangan di radio masa tu. Saya baca hadis silap. Memang tersilap saya. Oh. Uh, Makan ayyamin billahi wal yawmil akhir. Uh, fal yakrim dayfahu. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, muliakan tetamu. Hmm. Saya pun syarah masa tu sebenarnya saya nak syarah berkenaan dengan muliakan jiran. jiran. Jaga hak-hak jiran, jangan menyusahkan jiran. Saya baca hadis muliakan tetamu. Ni pun PM. Ustaz, tadi ustaz baca hadis ni ustaz kata Allah kata saya silap. Sebab kadang-kadang tersyasyul. Tersyasyul. Kita baca hadis lain kita syarah lain. Eh, Kesalah apa manusia? Ustaz pun ustaz manusia juga ada silap juga kan. Ha, jadi Allah kata terima kasih banyak kerana tolong beritahu. Betul. Kalau ada silap-silap lain lagi beritahu lah. Betul. Kita pun memang harap. Macam tadi tanya lah ustaz ni pun mm -hmm. ramai mana ustaz-ustaz, ustazah, tu tuan guru mm -hmm. yang menuntut kita Berak pun suka rasa. Kita harapkan kalau kita ada silap tolong beritahu. Mm -hmm. Sama ada direct pada saya. Sekarang ni banyak kan di Facebook, Instagram saya pun Said Nur Hisham mm -hmm. ataupun Facebook saya. Kita sangat-sangat menghargai Kena. Kalau ada sebarang teguran. Allah akbar Sebab promo Ustaz Apa? Ya nak beritahu Sebab mungkin Nak beri nombor telefon <laughs> kan Takut dah -da nak ambil Allah akbar Ustaz <laughs> <Allahakbar. laughs> Dan seterusnya Kita nak raikan lagi ya. Walaupun di kesempatan yang sedikit ini Soalan yang berikutnya Datang daripada rakan WhatsApp kita Salam Ustaz Assalamualaikum Setiap ciptaan bukanlah sia-sia Termasuk sifat ego Soalan saya Apakah hikmah di sebalik sifat ini Ustaz? Nur Azlan Setia Alam Di sisi Allah setiap perkara yang berlaku di sisi Allah uh -huh. pasti ada kebaikan. Betul. Tapi jangan pula ustaz walaupun saya ni seorang bos yang ego pasti ada hikmah gitu mudah. -huh. <laughs> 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 walaupun saya ni seorang suami yang ego takabur itu ada hikmah untuk <laughs> isteri saya. Allah. <laughs> itu tak boleh ambil alasan. Tapi bagi kita yang berhadapan dengan orang begini, kita mencarilah hikmah. Ustaz, saya di office bos saya memang ego tak kabur sangat ustaz masa itu kita mencari hikmah mm -hmm. ustaz saya pemimpin kat kampung saya kat tempat saya ni memang ego tak nak dengar langsung pandangan orang ikut kerah kepala dia je carilah hikmah pada kita ni mm -hmm. mungkin Allah nak tegur kita Allah nak ingatkan kita ustaz suami saya ego dan takabbur berat tak nak dengar langsung itu bagi pandang ustaz carilah hikmah hmm. tapi kepada yang ego dan takabbur tadi hmm. jangan jadikan cari hikmah hmm. untuk terus buat perangai begitu buat modal lah kan nampak Ubat tak benda tu itu. Ha. rumah kita kena nauz orang pecah rumah orang merompak hmm. carilah hikmah di sebaliknya perompak saya rompak rumah dia ustaz mungkin ada hikmah tak boleh Allah <laughs> kan Uh, kita datang ofis lambat bos saya lambat ni bos carilah hikmah tak boleh nak jadi cepat sabar bos <laughs> Allah mudah hikmahnya aku mendapat pekerja baru kau baliklah <laughs> dia, dia tengok aspek tadi ketika kita sakit carilah hikmah tapi sebelum sakit makanlah ubat exercise lah jaga kesihatan itu kaedah maka begitu juga dengan ego dan takabur tadi ada orang yang di, dia menghadapi ujian macam tu Mak mertua dia besan dia ego Bapak mertua dia adik beradik suami carilah hikmah itu dalam kehidupan mungkin Allah sedang nak melatih aku menjadi seorang yang sabar mungkin dengan berhadapan dengan orang ni jiran aku yang takabur ego ni disombong tamtamlah kereta dia besar sikit pada aku Allah sedang nak mengajar sabar pada kita kita cari hikmah itu kaedahnya. Kalau yang tanya hikmah tadilah. lah, uh, Ya. Yeah. Insya-Allah ustaz kita nak raikan lagi ustaz soalan okay. yang berikutnya datang daripada rakan kita tapi sebelum tu ustaz saya nak tambah sikit ustaz. Terkadang uh, satu perkara yang uh, menjadi satu kerunsingan bagi seorang anak bila mana nak menegur kepada ibu dan ayahnya lah. Ini soalan yang mungkin ustaz boleh kupas sikit kaedah yang terbaik. Terkadang mak ayah ni kita fahamlah dia mempunyai peribadi atau prinsip yang tertentu yang menyebabkan dia suka menerima satu nasihat daripada seorang anak. Jadi apa pandangan ustaz? Yang suka terima tu mak ayah yang tak kabur, yang ego. Allah. Mak ayah yang tak ego, tak tak kabur, dia boleh anak-anak ni boleh buat macam kawan. Mm -hmm. So anak pun boleh nasihat, tapi kita sebagai anak tersebut dah tadi nak tegur mak ayah keedah yang betul mm -hmm. pada masa yang betul. Yang terbaik. Yang terbaik. Jadi kita kenal mak ayah kita macam mana, kesilapan dia macam mana. Jangan tegur depan adik-beradik lain, mm -hmm. jangan tegur secara terbuka, mungkin boleh bisik, mungkin boleh tulis satu surat luahan hati, Betul. mungkin boleh mesej, mungkin boleh WhatsApp, pelbagai cara. Pilih yang paling sesuai. Mm -hmm. The best, the bestest, the most bestest. <laughs> most bestest. <laughs> Itu serah pada belara. <laughs> yang paling terbaik. Yang terbaiklah. Sebab dia mak kita, dia ayah kita kita sayang. Ustaz, dia mak saya. Dia tak tutup aurat, Ustaz. Saya sayang kat dia. Macam mana nak tegur? Betul. Kan? Uh, mungkin uh, kan ada cerita yang selalu dia viral kan. Ada saya baca kan. Mm. Dia dapat berapa A, exam, story A. Mak dia tanya, minta lah apa saja Mama akan bagi hadiah. Mama, permintaan saya, hadiah saya supaya Mama tutup aurat. Nangis oh. Wow. mak dia. Kan? Jadi, dengan cara yang terbaik, pilih right timing. Mm Cara -hmm. yang betul kita sayang dan jangan lupa ialah ada orang yang diuji dengan mak ayah macam hmm. tu doalah pada Allah kita doa anak balas jasa dia dan kita doa pada dia Allah uh, Akbar dah buat semua ustaz tak nak juga doa teruskan doa doa doa, doa keampunan ampunan daripada Allah untuk dia hmm. itu cara kita sayang pada mak ayah kita Amin ya. insyaAllah mudah-mudahan Allah bantu kita semua InsyaAllah bagi kita faham dan berapa kikis sifat ego dalam diri kita insyaAllah Dan Ustaz kita sedar tak sedar pejam celik-celik celik, dah pun sampai ke penghujung rancangan Jadi sebagai kesimpulan ringkas yang mungkin Ustaz boleh kongsikan dengan para penonton kita Tentang penyakit ego insyaAllah Ustaz Saya, Anas, hmm. Hmm. penerbit, penonton Kita bincang sifat takabur dan ego ni pagi ni Bukan untuk kita seperang orang. You know seperang? Sembur orang. Ya. Sperang. Sperang ni maknanya. <laughs> Bukan untuk kita nak tengok orang. Tapi untuk lihat aku ada tak sifat mm -hmm. ni. When you are looking for false. ketika kita cari kesalahan. Jangan guna seperang. Hmm. Jangan guna teropong. Instead using a microscope. Use a mirror. Gunalah cermin. Kalau nak cari salah, kita cari guna teropong. Kita akan jumpa salah tu lelaki, salah bini, salah mak mertua, salah. jiran, salah staff, salah bos. Guna teropong, kita akan jumpa banyak kesalahan orang. No. Gunalah cermin, a mirror. Supaya kita melihat. Rupanya, aku yang tak luangkan masa untuk isteri aku. Rupanya, lelaki aku balik letih-letih. Aku yang sambung dengan beletih kat dia. Oh. Rupanya aku bos tak pernah bagi bonus kat staff. Oh ramai staff tepuk tangan kan. Amin. <laughs> Rupanya aku staff aku komplain bos dia aku tak hargai pun bos aku. Hmm. Jadi use a mirror. Kita bincang bab takabur, kita bincang bab uh, ego ini hmm. untuk kita cakap aku ada tak sifat ni. Saya sendiri pun aku staff ni aku rasa aku syok sendiri aku baik sangat ke? Aku ada hmm. tak sifat ini? Moga -moga, sebab sifat ini sifat iblis. Aku tak nak supaya Aku terkena penyakit iblis, hmm, iblis. ini. Jadi, uh, uh, moga-moga Allah Ta'ala lindungi kita daripada penyakit iblis ini. Amin, insyaAllah. Petir kilat turunnya hujan. Wah. Penuh air di dalam ruang. Duduk sekampung sama sejiran. Sifat ego silalah ya dibuang. Allah. Terakhir sekali Ustaz, minta doa sikit. Oh, supaya enggak. dapat buang sifat ego itu Ustaz, insyaAllah. <tuh> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي امزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك امين يا الله اللهم أتِ نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها امين يا الله hadirkanlah dalam hati hati kami ini sifat taqwa امين يا hati kami ini dengan sifat tawadhu يا الله Jauhkanlah kami daripada penyakit takabur ini, Ya Allah. Ada kalanya kami terasa kami lebih daripada orang lain, Ya Allah. Amin, Ya Allah. Ada kalanya kami terasa hina, kami menganggap hina pada pasangan kami sendiri, Ya Allah. Ada kalanya kami pandang rendah kepada kaki tangan kami yang banyak membantu kami dalam kerja-kerja mencari rezeki kami, Ya Allah. Amin, Ya Allah. Tanpa mereka kami tidak berada di tempat kami. Tapi kami masih merasa hina, merasa mereka ini rendah. Ya Allah, bersihkanlah hati kami ini. Berilah kekuatan untuk kami contohi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang akhirnya menatijahkan kasih sayang sesama kami dengan orang di sekeliling kami, ya Allah. Amin. Berilah kekuatan untuk kami bersifat tawaduk, untuk kami sentiasa mengingatimu dan kekuasaan dan kebesaran-Mu, Ya Allah. Untuk kami menjadi orang yang sentiasa bersyukur di atas segala niat-Mu, Ya Allah. Allahumma Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Amin, amin. alamin. Terima kasih, Fadil. Ustaz. Haji Nur Nurisham, alhamdulillah atas perkongsian penyakit ego pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat kita sama-sama amal dan juga sampaikan. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan dan kesilapan Sampai sehingga esok. Ber... Esok, esok oh, kita sambung lagi insya-Allah dengan tajuknya hidup kena ada prinsip. Insya-Allah. Jadi, ingat jangan mencari yang sempurna, sempurnakanlah apa yang ada. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. usaha jujur dan amanah sentiasa mengharap keredaan Allah kuat usaha jujur dan amanah sentiasa mengharap keredaan Allah